benda. Dekam dah semalam. Hari ni buat masuk lalat sekok ni. Eh, kat rumah pada lalat? Hari ni? Tak tahu sebab hujan. Ada. Pagi tadi. Faham. Aha. Laju lah lepas ni. Belakang sikit semua. Bagi dia. Ush. Go. Kakak. Saya tunjuk buku dia. Dia dah 3 hari lah dia. Baby. Arisa. Tangan je dia tak nak balik. Oh.